但是我们也不知道它的位置是怎么样的。已经做好了新加坡的葡萄酒。有什么事情的话，你们可以新加坡回来。没有，就这样子吧。你给我的，我给你的位置。有人，有人，别人，别人的人，别别跑了。有人这边帮忙，做做不做就 OK 了，是两种。I'm going to go to the hospital.Kalau dia orang tak mau, saya tak boleh buat apa, jangan gaduh sama saya. Saya cuba buat apa saja, ya. Ha, kalau dia orang tak ada apa-apa masalah, nombor lima nombor enam, dia orang boleh tukar, dia orang duduk sini, saya duduk sini. Itu macam saja. Saya kasi rata pasangan yang baik. Ha, dia orang duduk macam ni. Kalau dia nak rebut juga, dia orang pun sudah tak bangun, dia orang duduk sini saja. Ada hati sikit lah. Saya pun berjalan cepat. Saya mau, saya pun mau habis kita cepat. Come on, come on.